apa malam? Jawabnya Aisyah, malam ini malam apa ya Rasulullah? Maka jawabnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, malam ini dituliskan bagi setiap yang bakal dilahirkan dari anak Adam pada tahun ini, dan pada malam ini dituliskan setiap orang yang akan mati dari anak Adam pada tahun ini, dan pada malam ini diangkat sekalian amalan-amalan mereka, dan pada malam ini diturunkan rezeki mereka. Maka dengan sebab tu tuan-tuan, tadi bila kita baca Yasin, kita minta panjang umur, sihat walafiat, kita minta tetapkan iman, dan kita mintakan murah rezeki. Allahumma ya Allah, dengan keberkahan surah Yasin yang telah kami baca tadi ya Allah, dengan keberkahan Sayyidina Muhammad Rasulullah, dengan keberkahan malam nisfu Sya'ban ini ya Allah, panjangkanlah umur kami semua dalam sihat walafiat, dalam amal dan ibadat, sembuhkanlah semua penyakit-penyakit kami, penyakit saudara mara kami, keluarga kami, ibu ayah kami, sahabat-sahabat kami, mereka yang bermohon doa dari kami, dan ya Allah lepaskanlah kami semua pada kesusahan, berhutang daripada sekalian balak dan malapetaka, dan jadikanlah diri kami dalam keadaan aman dan terpelihara, isteri kami, suami kami dan anak-anak kami, dan ya Allah kurniakanlah kami rezeki yang halal lagi diberkati. Janganlah kau susahkan kami mencari rezeki sehingga susah pula kami untuk beribadah padamu ya Allah. Kabulkanlah permohonan kami dengan berkatnya malam yang mulia ini, amin ya rabbal alamin. Begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan, malam ini kita jangan putus asa, jangan kita teragak-agak untuk nak berdoa. Apa saya terlintas, terus angkat tangan doa. Apa saya terlintas, terus angkat tangan doa. Kenapa? Malam ini Allah buka pintu doa, buka seluas-luasnya, turun malaikat-malaikat bertanya-tanya lagi siapa nak doa. Kalau sekiranya kita ni tuan-tuan dan puan-puan, raja yang sangat pemurah, kalau siapa saja minta pun sudah tentu dia akan bagi. Ini kan pula bukan orang minta, dia datang tanya, kau nak apa? Kau nak apa? Kau nak apa? Subhanallah. Itulah kalau manusia raja macam pemurah, dia kalau ada tanya, mintalah apa pun dia bagi. Ini kan pula Allah SWT, raja sekalian alam, yang maha kaya daripada segala-galanya, yang sekarang menawarkan kepada kita, nak apa? Minta. Nak apa? Minta. Maka dengan sebab itulah dia tuan-tuan dan puan-puan, sangat rugilah, sangat orang yang terputus pada rahmat Allah, yang tidak dapat menikmati malam nisfu Sya'ban ini tuan-tuan dan puan-puan. Nah, sekarang kita dah dengarkan daripada kata-kata riwayat hadis-hadis, tetapi bagaimana pula pendirian pendapat ulama-ulama kita empat mazhab? Sebab semua kita mengetahui, kita umat Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak terlepas daripada berpegang kepada ulama-ulama kita. Dan kalau sekiranya kita dalam bidang fikih, kita berpegang salah satu daripada empat imam, Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hambali, Imam Hanafi rahimahumullah. Semoga Allah Ta'ala merahmatkan roh-roh ulama-ulama kita, ditinggikan darjat-darjat mereka, dan diletakkan tempat mereka di dalam syurga Firdaus, dan semoga Allah kurniakan kita ilmu yang manfaat daripada ilmu-ilmu mereka, amin ya rabbal alamin. Jadi daripada situ kita lihat bagaimana pendirian ulama-ulama kita. Nah, kita ambil pada salah satu daripadanya, iaitu ulama Imam Syafi'i sendiri, imam kita sendiri, mengenai sambutan malam nisfu Sya'ban. Apa kata Imam Syafi'i? Tuan-tuan dan puan-puan, kita kena ingat keempat-empat imam kita, mereka ni ulama hadis, mereka ni ulama tafsir, mereka ni ulama bahasa Arab, mereka ni telah memenuhi sekalian ilmu-ilmu yang wajib ada pada seorang nak menjadi seorang mujtahid. Bukan sembarang-sembarangan, bukan ambil buku terjemahan, bukan hanya dengar-dengar, bukan hanya pandai cakap na'am, la, bukan itu saja, tapi memang betul-betul alim sealimnya, sehingga ulama lain pun ikut di bawah mereka. Maaf tuan-tuan dan puan-puan, kalaulah mereka yang menolak, mereka yang tak terima, tengoklah diri sendiri, apakah ilmu yang mereka ada, cukupkah mereka untuk menandingi ulama-ulama empat mazhab kita? Maka mari kita lihat apa kata Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Wa qala Syafi'i rahimahullah ta'ala, balagana anna du'a yustajabu fi khamsi layali lailatul jum'ah wa lailatul aidain wa lailatul awwal rajab wa lailatul nisfi min Sya'ban. Berkata al-Imam Syafi'i dalam kitab juzuk yang pertama muka surat 231, telah sampai kepada kami bahawa doa sangat dimustajabkan pada 5 malam, iaitu malam Jumaat dan 2 malam hari raya, dan malam awal Rejab, dan malam nisfu Sya'ban.
Maka kalau ini kata Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala telah sampai pada kami, iaitu 5 malam ni sangat diperkenankan doa. Makna ni satu pengakuan Imam Syafi'i. Bila beliau nak keluarkan sesuatu kata-kata, bukan dia ikut hawa nafsu tuan-tuan. Beliau berfikir dulu, betulkah apa yang nak bicarakan. Pernah satu orang murid bertanya pada Imam Syafi'i beberapa masalah. Imam Syafi'i tak jawab. Murid ni bertanya, wahai Imam Syafi'i, apakah kau tidak tahu menjawab? Maka Imam Syafi'i mengatakan, aku sedang memikirkan apakah aku jawab itu baik atau tidak jawab lebih baik. Kerana Imam Syafi'i dia bukan sembarang-sembarang nak bercakap. Kalau dia cakap, dia pastikan apa dia cakap tu betul dan apa dia cakap tu memberi faedah. Begitulah ulama-ulama kita dahulu, tak mudah nak mengeluarkan fatwa atau kata-kata, kerana dia sedar apa yang dia kata semua akan dihitung, akan dipersoalkan di yaumul qiyamah di hadapan mahkamah Allah. Mereka sangat takut kepada Allah Ta'ala, tidak akan berani mengeluarkan walau satu perkataan kalau perkara itu menyalahi daripada agama Allah Ta'ala. Baiklah, kalau itu kata Imam Syafi'i kita, yang menunjukkan malam nisfu Sya'ban salah satu malam yang 5 yang sangat mustajab doa. Kenapa kita ragu lagi? Kita ambillah peluang ini memang untuk kita nak banyak berdoa. Kita hari ni banyak masalah, kita hari ni banyak problem. Tetapi bila kita ada problem, kita jumpa kawan. Kita ada problem, kita jumpa bos. Kita ada problem, kita jumpa orang kaya itu, orang kaya ini. Kita jumpa MP, kita jumpa wakil rakyat. Tapi pernah tak kita tanya, bila kita ada problem, kita menghadap pada Allah Ta'ala? Menghadap pada Allah? Kenapa? Doalah, minta pada Allah. Ustaz, doa saja mana boleh jadi? Memang betul, doa saja tak jadi, mesti usaha. Tapi apakah kita letak doa dulu ke atau usaha dulu? Tuan-tuan dan puan-puan, siapakah yang benarnya boleh melepaskan kita daripada problem kita, masalah kita? Kalau satu dunia datang nak tolong kita, tapi kalau Allah kata tidak, boleh tak mereka tolong kita? Tak boleh tuan-tuan. Tapi kalau satu dunia tidak mau tolong kita, tetapi kalau Allah kata engkau selamat, maka tetap kita akan selamat. Inilah hakikatnya kita beriman pada Allah Ta'ala. Memang kita wajib usaha, tetapi kita juga bermohon kepada Allah. Dan inilah salah satu malam nisfu Sya'ban, malam yang diperkenankan doa. Mari kita lihat apa pula kata ulama Hanafi, mazhab Hanafi mengenai malam nisfu Sya'ban. Ulama Hanafi Al-Imam Al-Ghanawi dan Imam Munla Khasri, Imam Ibnu Abidin dan lain-lain, apa katanya? Qala Ibnu Najim fil Bahri Ra'iq, juzuk yang kedua muka surat 56, wa minal mandubati ahya'ul layalil ashr min Ramadan wa lailatul Aidin wa layali ashr Zulhijjah wa lailatul nisfi min Sya'ban kama warad bihil ahadits. Artinya, dan daripada malam-malam yang disunatkan agar dihidupkan dengan ibadat ialah 10 malam pertama, 10 malam yang terakhir bulan Ramadan, 10 malam yang terakhir bulan Ramadan, dan malam-malam 10 hari pertama bulan Zulhijjah, dan malam nisfu Sya'ban seperti yang telah datang hadis dengannya. Jadi di sisi ulama-ulama Hanafi, malam yang mustajab, yang sangat baik dan dihidupkan. Dihidupkan tu apa? Dijadikan dia amal dan ibadat. Itu mana dihidupkan. Dihidupkan malam 10 malam terakhir Ramadan, iaitulah daripada malam 21 sampailah malam hari raya. Dan demikian juga 10 malam yang pertama bulan Zulhijjah, dari 1 sampai 10 Zulhijjah, sebelumnya kita menyambut Aidul Fitri. Dan pada malam nisfu Sya'ban, saya sewaktu belajar di negeri India pada tahun 72 saya ke sana untuk menuntut ilmu, dan saya pun berada di dalam salah sebuah masjid di kota Madras, zaman dulu panggil Madras lah, iaitu di South India. Maka pada malam tu, malam nisfu Sya'ban, saya tengok orang ramai. Saya pun terkejut, apa hal ni? Rupa-rupanya malam nisfu Sya'ban, setelah maghrib mereka ada syarahan, ulama dia memberi syarahan. Lepas daripada isyak, terus masjid itu buka bercahaya, ramai orang-orang semayang sampai ke subuh, tak berhenti-berhenti orang penuh dalam masjid itu. Subhanallah. Rupa-rupanya inilah dia pegangan ulama-ulama Hanafi, ulama-ulama yang berpegang pada Al-Quran dan Sunnah, iaitulah salah satu mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah, menghidupkan pada malam nisfu Sya'ban. Demikian lagi tuan-tuan dan puan-puan, kita lihat apa kata dalam mazhab Malikiyah, mazhab Imam Malik mengenai sunatnya hidupkan malam nisfu Sya'ban. Qala al-Imam Ibn al-Hajj Muhammad bin Muhammad al-Abdari dalam kitab Al-Mudkhal mengenai Lailatul Nisfu Sya'ban, dia telah berkata,
wala syakka annaha lailatul mubarakatun azimatul qadri 'inda Allah taala. Qala Allah taala fiha yufraqu kullu amrin wa qad ikhtalafa al ulama rahmatullah alaihim hal hiya hadhihi lailah lailatul qadr ala qaulain al masyhur minhuma anna lailatul qadr wa bil jumlah fa hadhihi lailah. Artinya, wa illam takun lailatul qadr falha fadlul azim wa khairu jasim wa kana salaf ridwan Allah taala ajma'in yu'azzimunaha fi ma ta'tihim illa wa hum mutahhibuna li liqa'iha. Artinya, telah berkata Imam Ibnul Hajj, yaitu Muhammad bin Muhammad Al-Abdari, dari kitabnya yang bernama Al-Madkhal juzuk yang pertama, beliau telah mengatakan mengenai malam nisfu Sya'ban tidak syak lagi, ianya malam yang penuh berkat, lagi yang sangat besar di sisi Allah. Siapa kata? Ulama mazhab Maliki. Maknanya malam nisfu Sya'ban, malam yang tak syak lagi, malam yang penuh berkat dan yang besar di sisi Allah. Allah Ta'ala berfirman, yufraqu fihi kullu amrin hakim. Maka di dalam malam itu diputuskan sekalian perkara. Maka para ulama telah khilaf apakah malam yang diputuskan sekalian perkara itu, iaitu malam nisfu Sya'ban atau malam Lailatul Qadar, kepada dua kaul, dua pendapat. Yang masyhur ialah malam Lailatul Qadar. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, di mengenai memutuskan sekalian perkara ajal, maut, rezeki dan sebagainya, ada dua pendapat dalam menafsirkan ayat yang telah dibacakan daripada surah Ad-Dukhan. Maka ayat itu menyebutkan akan diputuskan semua perkara pada malam yang penuh barakah. Apakah malam penuh barakah itu ialah malam Lailatul Qadar atau malam nisfu Sya'ban? Ada dua pendapat ulama. Walaupun yang masyhur tu ialah malam Lailatul Qadar, tapi tidak dinafikan juga bahawa malam nisfu Sya'ban pun malam penuh barakah. Keseluruhannya, kesimpulannya, malam nisfu Sya'ban ini juga termasuk pada malam yang penuh barakah. Walaupun bukan malam Lailatul Qadar, tetapi baginya, iaitu malam nisfu Sya'ban, fadilat yang besar dan kebaikan yang banyak, dan adalah ulama salaf mengagungkannya sebelum ketibaannya, dan mereka dengan penuh merasakan kehebatan untuk bertemu dengannya, dan qiyam, iaitu melakukan solat malam dengan menghormatinya, sebagaimana yang telah diketahui dari penghormatan mereka kepada syiar-syiar Allah. Inilah dia pengagungan yang syar'i untuk malam ini. Jadi ulama-ulama mazhab Maliki sebelum datangnya malam nisfu Sya'ban, mereka semua dah get ready dah. Macam kita kalau nak menyambut hari raya, dah siap rumah, perhiasan semua. Kenapa ni? Nak sambut hari raya. Macam itulah dia ulama-ulama dulu, bukan dengan dunia tuan-tuan, tapi dengan amal ibadat. Ni nisfu Sya'ban dah dekat lah. Kita nak kena buat ini, kita nak buat malam ni, kita kena siap. Masya Allah. Tapi tanya diri kita, apa yang kita buat persiapan untuk menyambut malam nisfu Sya'ban? Ada ustaz, malam ni kita nak datang kat Masjid Istiqamah ni, kita nak baca Yasin. Alhamdulillah, baguslah juga, at least something juga. Kalau sekiranya ada kata, malam ni saya pergi makan kat Johor, malam ni saya nak berjalan, Allah, kesian dia. Maaf tuan-tuan ya, kita bukan nak kata siapa tidak, tapi begitulah kita lihat pada ulama-ulama kita dahulu, bersungguh-sungguh dia menantikan kedatangan malam yang penuh barakah. Baiklah, kita lihat pula kepada mazhab satu lagi. Kita dah sebut mazhab Syafi'i, Hanafi, Maliki. Satu lagi yang tinggal, apa dia? Mazhab Hambali. Mazhab Hambali, mazhab Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah taala. Qala bi fadliha wa istihbabi aw jawazi ta'budi fiha Abu Abdullah Muhammad bin Abdullah As-Samari fi Mustaw'ib wa Ibnu Mufli wal Hafiz Ibnu Rajab wal Mardawi wal Bahuti wa ghairuhum. Telah berkata dengan fadilatnya malam nisfu Sya'ban dan sunat atau harus beribadat dalamnya oleh Abu Abdullah Muhammad bin Abdullah Samari dalam kitab Al-Mustaw'ib, dan Ibnu Mufli dan Hafiz Ibnu Rajab dan Ar-Mardawi dan Al-Bahuti dan selain mereka. Sehingga Ibnu Taimiyah masalah, maka walaupun yang begitu keras Ibnu Taimiyah ini, sepertinya yang dikatakan oleh Hafiz Waliullah Al-Iraqi, telah berkata Ibnu Taimiyah dalam kitab fatwanya, iaitu juzuk yang ke-23 muka surat 132. Apa kata Imam Ibnu Taimiyah? Adapun malam nisfu Sya'ban telah diriwayatkan akan kelebihan oleh beberapa hadis dari
Imam Ibn Taimiyah ini seorang ulama yang sangat keras dalam pandangannya, yang begitu keras sekali membentras bid'ah-bid'ah, sehingga yang diamalkan oleh ulama kita pun kadang-kadang dia tentang juga. Tetapi yang peliknya, apabila dalam masalah nisfu Sya'ban, dia pula menyokong, subhanallah. Dia pula mengatakan ini sudah memang ada dalam riwayat hadis dan sudah diamalkan oleh ulama-ulama terdahulu, jangan kamu mengingkarinya. Yang pelik pula orang-orang yang zaman sekarang yang kata ikut Ibnu Taimiyah, dia tak baca pula kata-kata Imam Ibnu Taimiyah ni. Dia pula kata ini bid'ah, tak ada apa. Masya Allah, agak-agak mereka terlepas pandang atau overlook dalam perkara ini. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, sekarang kita ni dalam malam nisfu Sya'ban, apa yang kita nak buat? Kita banyakkan berdoa, kita membaca Yasin, kita berkumpul dalam masjid. Nah, apakah hukumnya kita ni berdoa beramai-ramai? Ini kan bid'ah. Apakah boleh ke? Apakah boleh kita baca Yasin beramai-ramai? Ada orang tak setuju. Maka kita lihat apa dia sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasuna fi ma bainahum illa nazalas alaihimus sakinah wa ghasyasumur rahmah wa haffasumul malaika wa zakarahumullah fi man indah. Rawahu Imam Muslim. Artinya, tidak berhimpun sesuatu kaum dalam rumah dari rumah-rumah Allah. Sekarang kita duduk rumah siapa tuan-tuan? Rumah Allah. Membaca kitab Allah, surah Yasin daripada kitab mana? Kitab Allah, Al-Quran. Dan mempelajarinya. Sekarang kita duduk, kita buat apa? Kita dengan dona sayang kan kita belajar? Kita belajar. Di antara mereka, melainkan turun ke atas mereka sakinah, ketenangan, diselubungi rahmat, dikerumuni oleh malaikat, dan Allah memuji mereka di sisi para malaikat. Cuma kita yang tak nampak. Sebenarnya hakikatnya sekarang kita sedang dikerumuni oleh malaikat, kita diselubungi oleh rahmat Allah, dan kita diturunkan oleh Allah sakinah, ketenangan. Sebab tu kadang-kadang bila kita duduk dalam majlis-majlis seperti ini, ada orang sampai tertidur pasal terlalu tenang tuan-tuan. Sebab dapat ketenangan tu terlebih sampai dia tertidur. Subhanallah. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Ini menunjukkan majlis yang kita adakan pada malam ini. Dan bila-bila malam pun di dalam rumah Allah, kita duduk baca Quran, baca Yasin, kita baca tahlil bersama-sama. Kita menepati apa yang telah disabdakan Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu kita mengadakan majlis yang didatangi oleh malaikat, yang dikerumuni oleh rahmat Allah dan dipuji oleh Allah Ta'ala. Jadi kalau begitu, amalan yang kita lakukan, amalan yang sunnah, amalan yang mendapat pahala, amalan yang disuruh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baiklah ustaz, kenapa kita tak baca lain? Kenapa nak baca Quran? Kan Quran itu